Alhamdulillah, Equinas telah membantu kami menguruskan operasi perniagaan agar lebih kukuh, menempuh pasaran dan memberi kami pencerahan, sokongan serta bantuan perniagaan yang ikhlas dan memberangsangkan. Saya berbangga menjadi sebahagian daripada program yang dijalankan oleh Equinas. Program tersebut adalah penghubung antara dunia universiti dengan dunia pekerjaan sebenar kerana ia meningkatkan employability kami. Saya merupakan anak sulung daripada empat orang adik-beradik dan sudah menjadi tanggungjawab saya untuk menjadi role model bagi mereka. Saya cuba untuk mendapatkan keputusan yang baik setiap semester, kedatangan yang maksimal dan jujur dalam setiap langkah. Hasil daripada ketekunan saya, Equinas telah menghadiahkan saya beasiswa dana bestari sebagai ganjaran dan kini saya sudah pun bekerja dan dapat membantu keluarga saya. Budaya kita penuh dengan warisan indah. Sayang jika ia dibiarkan begitu saja. Kami di Pusaka mempunyai impian untuk mengajak anak-anak muda meneruskan seni dan budaya tradisional. Iltizam di bawah Equinas menyokong usaha kami yang membolehkan golongan dewasa melatih anak-anak muda dalam seni penghasilan dan persembahan rebana ubi.